العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita meneruskan pengajian di dalam kitab Minhajut Talibin, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat, dan Allah menjadikannya sebab ini rahmah dan barakah, dan menyelamatkan kita daripada segala bala bencana, daripada segala wabak, dan berikan kepada kita husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Maka pada minggu yang lepas kita telah habis membicarakan rukun qiyam, dan kita telah membicarakan beberapa ini perkara yang disebutkan, iaitu berkenaan dengan cara melakukan salat dalam keadaan duduk, dalam keadaan baring di sebelah kiri dan juga baring terlentang. Dan begitu juga kita membicarakan berkenaan dengan syarat yang ini melakukan salat duduk di atas kursi. Dan selepas itu kita ada masuk sedikit kepada rukun ini yang keempat, yang mana kita akan meneruskan insya-Allah taala, yang mana penulis ini mengatakan Ar-Rabi'u al-Qira'ah. Ini adalah berkenaan dengan membaca suratul Fatihah. Jadi insya-Allah kita baca sekali lagi daripada awal dan kita akan meneruskan. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya wa din. Sallallahu wasallam 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Syekhul Mu'allif adama Allahu an-naf'a bihi wa bihi fid darain. Amin. Radiyallahu anhum. Wa qala radiyallahu anhu ar-rabi'u al-qira'atu wa yusannu ba'da at-taharrumi du'a'ul iftitahi. ثم التعوذ ويسرهما ويتعوذ كل ركعة على المذهب، والأولى آكد، وتتعين الفاتحة كل ركعة إلا ركعة مسبوق، والبسملة منها وتشديداتها، ولو أبدل ضادا بالضاء لم تصح في الأصح، ويجب ترتيبها وموالاتها، فإن تخلل ذكر قطع الموالاة، فإن تعلق بالصلاة كتأمينه لقراءة إمامه وفتحه عليه فلا في الأصح، ويقطع السكوت الطويل وكذا يسير قصد به القطع القراءة في الأصح. Jadi kita akan meneruskan. Minggu lepas tadi kita telah sampai kepada apa yang penulis ini mengatakan wa tata'ayyanul fatihatu fi kulli raka'atin, yang mana penulis ini mengatakan diwajibkan kita membaca Fatihah bagi tiap-tiap rakaat, bagi imam dan makmum, sama ada salat jamaah ataupun salat munfarid, sama ada jahriyah ataupun sirriyah. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, yang mana Nabi mengatakan la salata liman la yaqra'u bi Fatihatil kitab. Dalam riwayat yang lain la tujzi'u salatun la yuqra'u fiha bi Fatihatil kitab. Jadi hadis ini daripada maknanya adalah diwajibkan kita mendatangkan Fatihah. Sebab dalam mazhab Al-Imam Syafi'i kita tidak membezakan sama ada salat ini jahriyah ataupun salat ini sirriyah, sama ada imam ataupun makmum. Tetapi ada pengecualian. Beliau mengatakan illa raka'ata masbuqin, melainkan kalau rakaat ini bagi masbuk. Masbuk ini seperti mana kita maklum, yang dimaksudkan dengan masbuk adalah seseorang yang tidak ada masa untuk membaca Fatihah bersama imam. Ini adalah definisi masbuk. Seseorang ini apabila dia masuk ke dalam salat, dia tidak ada masa untuk menyempurnakan bacaan Fatihah. Sebagai misal, yakni dia melambat, misalnya dia masuk ke dalam salat, imam hampir ini nak melakukan rukuk, maka dia masuk ke dalam salat ini Allahu Akbar, imam pun Allahu Akbar, ini imam yang ini melakukan rukuk. Maka dalam keadaan seperti ini dia rukuk bersama imam. Dia rukuk yang ini bersama imam. Apa sebabnya? Sebab dia masbuk dan dia tidak ada masa untuk membaca Fatihah.
Dia tidak ada masa untuk membaca Fatihah. Sama juga kalau sekiranya dia masuk ke dalam salat dan dia baru sampai kepada iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, imam Allahu akbar. Ini kita mengatakan masbuk. Dia tidak ada masa untuk sempurnakan bacaan Fatihah. Jadi kalau sekiranya dia masbuk, maka dia rukuk bersama imam. Dia rukuk bersama imam. Kalau sekiranya dia mendapatkan rukuk bersama imam dengan tumakninah, dia mendapatkan rukuk bersama imam dengan tumakninah, maka dia mendapatkan rakaat. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW, man adraka raka'ata faqad adraka as-salah. Nabi SAW ini mengatakan, barang siapa yang mendapatkan rukuk bersama imam, maka dia telah mendapatkan salat. Maksudnya tidak perlu dia menggantikan rakaat itu. Maka di sini imam menanggung Fatihah. Di sini imam menanggung Fatihah. Jadi kita mengatakan Fatihah diwajibkan ke atas masbuk ini. Akan tetapi imam telah menanggungkannya. Imam telah menanggungkannya. Itu sebab tidak diwajibkan baginya untuk dia menggantikan dengan rakaat. Tidak diwajibkan baginya untuk dia menggantikan rakaat. Akan tetapi kalau sekiranya ternyata solat imam batal. Sekarang kita mengatakan diwajibkan dia membayar rakaat tadi. Walaupun dia mendapat rukuk bersama imam, tetapi solat imam batal. Jadi kalau solat imam batal, maksudnya imam tidak dapat menanggung Fatihah makmum. Maka diwajibkan ke atasnya untuk dia membayar rakaat. Jadi ini adalah berdasarkan pendapat yang mu'tamad dalam mazhab, yang mana masbuk diwajibkan dia membaca Fatihah dan imam menanggung Fatihah ni. Ada pendapat yang mengatakan tidak diwajibkan Fatihah ke atas masbuk. Kalau sekiranya kita mengatakan tidak diwajibkan Fatihah ke atas masbuk, maka walaupun solat imam ini batal, tidak diwajibkan ke atas dia membayar rakaat. Tetapi ini bukan pendapat yang dipilih. Pendapat yang dipilih adalah Fatihah diwajibkan atas masbuk, cuma imam menanggungkannya. Jadi dia hanya mendapat rakaat kalau sekiranya salat imam itu sah. Kalau sekiranya penanggungan imam itu merupakan penanggungan yang sah. Jadi di sini tidak perlu dia baca Fatihah. Dia tidak baca Fatihah tapi salatnya sah. Ini adalah jenis masbuk yang pertama. Masbuk ada dua jenis. Masbuk kita ada masbuk hakiki dengan masbuk hukmi. Ini yang biasa kita membicarakan dalam kitab-kitab fikih. Masbuk hakiki. Ini satu orang yang seperti ini. Dia lambat dan dia tidak ada masa membaca Fatihah. Kita ada lagi satu jenis masbuk, nanti akan datang insya-Allah dalam salat jamaah. Al-Imam Nawawi akan sebut dalam kitab Al-Minhaj. Dan ini masalah ini hanya dalam kitab Minhaj. Fathul Muin tidak sebut. Kitab Umdah ini juga tidak sebut masalah ini. Dia adalah berkenaan dengan kalau sekiranya seseorang itu melakukan salat dalam keadaan zahmah, iaitu ramai orang yang melakukan salat, dan dia tidak mendapat tempat untuk melakukan sujud. Dia tidak boleh sujud. Boleh kita bayangkan? Ini mungkin kita boleh bayangkan bila kita melakukan salat di Raudah. Dia tidak ada tempat untuk melakukan sujud. Jadi apa dia buat? Dia tunggu sampai semua orang dah naik qiyam, dia sujud. Jadi apabila imam sudah naik qiyam, jemaah yang lain sudah naik qiyam, sekarang masanya dia melakukan sujud yang pertama. Lepas itu duduk di antara dua sujud. Lepas itu sujud yang kedua. Tetapi misalnya adalah apabila dia nak naik kepada qiyam, imam sudah rukuk. Apabila dia nak naik kepada qiyam, imam dalam keadaan rukuk. Maka dalam keadaan seperti ini, dia rukuk bersama imam. Dan ini dimaafkan baginya. Kalau dia mendapatkan rukuk bersama imam, dia mendapatkan rakaat tersebut. Tak perlu dia menambahkan. Dia menambahkan rakaat. Ini adalah masbuk hukmi. Jadi dia mengambil hukum masbuk hukmi. Walaupun pada asalnya dia muafiq. Betul ke tidak? Dia masuk salat bersama imam. Tetapi dia mendapat kelonggaran ini disebabkan ada keuzuran baginya. Ini dikenali sebagai salat mazhuq. Salat orang yang melakukan salat mazhuq. Ini akan disebutkan nanti. Jadi ini adalah dua jenis masbuk. Kita mengatakan
yakni Fatihahnya ditanggung oleh imam. Jadi di sini penulis ini mengatakan illa raka'ata masbuqin, yakni tidak diwajibkan Fatihah ke atasnya disebabkan Fatihahnya telah ditanggung oleh imam. Selepas itu penulis mengatakan wal basmalatu minha, yakni basmalah daripada Fatihah. Ini seperti mana juga saya ada sebut juga, kita ada khilaf. Adakah basmalah itu daripada Fatihah ataupun tidak daripada Fatihah? Kita ada ijma' ulama berkenaan dengan basmalah daripada Quran. Ini dalam Al-Quran, dalam kisah Nabi Sulaiman AS dengan Balqis. Apabila dia mengatakan innahu bismillahirrahmanirrahim fala ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Yani Nabi Sulaiman AS apabila tulis surat kepada Balqis, dia memulakan suratnya dengan bismillahirrahmanirrahim, alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Jadi basmalah ini daripada Al-Quranul Karim. Ini kita tidak ada khilaf. Cuma khilafnya adalah berkenaan dengan adakah basmalah itu ayat daripada suratul Fatihah. Maka dalam mazhab al-Imam Syafi'i, seperti mana yang kita maklum, basmalah adalah daripada Fatihah. Dan ini berdasarkan dengan hadis dalam Bukhari yang mana diriwayatkan annahu sallallahu alaihi wasallam addal Fatihata sab'a ayat. Yani Nabi sallallahu alaihi wasallam dia mengira yakni suratul Fatihah ini 7 ayat. Sekarang ini kalau kita lihat suratul Fatihah berapa ayat? 7 ayat. Macam mana kita nak kira ini 7 ayat? Ayat yang pertama basmalah, betul ke tidak? Lepas itu ayat yang kedua alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ayat yang ketiga Rahmanir-Rahim. Ayat yang keempat Maliki Yaumiddin. Lepas itu kita ada Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yang keenam Ihdinas siratal mustaqim. Baru kita ada Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, hingga ke akhir. Ini adalah ayat yang nombor 7. Jadi kalau ikut kepada mazhab al-Imam Syafi'i, pendapat ini adalah pendapat yang kuat. Sebab macam mana kita nak kira Fatihah? Sebab Fatihah, semua ulama setuju Fatihah 7 ayat. Sebab Al-Quran mengatakan sedemikian. Al-Quran ini menifatkan Fatihah sab'al masani, yakni 7 ayat yang berulang. Jadi bila kita buka Al-Quran, dengan mudah kita boleh mendapati 7 ayat kalau kita memasukkan basmalah. Tetapi para ulama yang mengatakan basmalah itu bukan daripada Fatihah, maka mereka memecahkan ayat yang terakhir kepada 2 ayat. Yani ayat yang ke-7 ghairil maghdubi alaihim, bermula daripada ghairil maghdubi alaihim. Dan kita ada riwayat yang lain, riwayat Abu Hurairah, yang mana beliau mengatakan idza qara'tum alhamdulillahi rabbil alamin faqra'u bi bismillahirrahmanirrahim. Innaha ummul kitab wa sab'ul mathani. Bismillahirrahmanirrahim ihda ayatiha. Ini hadis ini sangat terang sekali menerangkan bahawasanya basmalah itu daripada Fatihah. Sebab Fatihah sab'ul mathani 7 ayat termasuk basmalah. Dan begitu juga Nabi SAW dengan para sahabat yang diriwayatkan bahawasanya mereka membaca basmalah. Daripada sebab ini berlakunya khilaf adalah hadis Anas radhiyallahu anhu. Anas bin Malik radhiyallahu an ditanya dalam 3 occasion, memberikan 3 jawapan. Pernah ditanya adakah Nabi SAW membaca basmalah? Jawapan yang pertama, Nabi membacanya. Orang yang kedua menanyakan pada ketika yang lain, adakah Nabi SAW membacanya? Dia mengatakan Nabi tidak membacanya. Jadi kita ada riwayat Anas seperti ini. Kadang-kala beliau ditanya, beliau mengatakan Nabi membacanya. Apabila ditanya sekali lagi, beliau mengatakan Nabi SAW tidak membacanya. Dan yang ketiga, dia mengatakan kadang-kala membacanya, kadang-kala tidak membacanya. Maka ulama-ulama kita dalam mazhab Imam Syafi'i, mereka apabila berhadapan dengan hadis Anas, mereka mengatakan hadis Anas hadis muttarib. Hadis muttarib ini maksudnya apa? Maknanya tidak ditentukan dan kita tidak mengetahui.
kita tidak dapat yang ini mengetahui mana satu yang ini yang dilakukan oleh Nabi SAW. Itu sebab ini ulama kita tidak mengamalkan. Maka mereka mengamalkan yang ini hadis yang seperti mana tadi kita yang ini membaca yang ini hadis yang di dalam ini Sahih Al-Bukhari. Dan juga kita ada yang ini dalil yang ini yang lain berkenaan dengan mushaf. Sebab mushaf ini apabila ditulis, maka ditulis ini Bismillahirrahmanirrahim ini bersama yang ini Fatihah. Jadi maksudnya di sini adalah kalau sekiranya seorang itu tidak baca basmalah, maka tidak sah yang ini solatnya. Dan minggu lepas pengajian yang lepas juga saya membicarakan khilaf ini ulama berkenaan dengan bacaan Fatihah dalam salat. Ada sebagian ulama mengatakan disunatkan baca jahar, ada mengatakan tidak disunatkan baca jahar dan sebagainya. Wal basmalatu minha wa tashdidatuha. Dalam basmalah kita ada 14 jadi tashdid. Ini seperti mana dalam kitab ini Safinatun Najah. Jadi tashdid wajib kita menghidupkannya, sebab kalau kita tidak menghidupkannya, kita telah menjatuhkan satu huruf daripada Fatihah. Dan Fatihah kita ada 155 huruf ataupun 156. Ini perbezaan dalam qiraat. Yang ini bagi mereka yang membaca Maliki Yaumiddin 156. Bagi qiraat yang baca Maliki Yaumiddin 155. Dan tasydid dia 2 huruf. Kalau kita tidak menghidupkan tasydid, kita telah buang ini satu huruf, maka tidak sah bacaan ini Fatihah. Jadi di sini penulis ini mengatakan wa tasydidatuha walau abdala dadan bidha'in. Kalau sekiranya dia membaca dad ini dengan dha, yang ini maksudnya dia mengatakan waladhdallin, maka ini tidak sah. Seperti mana Imam Nawawi yang mengatakan lam tasihha fil asah. Lam tasih fil asah, yakni sebab yakni dia telah menukar makhraj ini bagi huruf, maka ia mengubahkan makna. Yakni beza kita mengatakan dhalin dengan dhalin. Dhalin yang maksudnya orang yang sesat. Manakala dhalin dia daripada asal yang perkataan zalla. Zalla yakni maksudnya sentiasa. Daripada makna yang zalla yaktubu, yakni dia sentiasa yakni menulis. Jadi bila kita mengatakan dhalin, yakni dan mereka yang sentiasa dalam keadaan itu, jadi dia mengubahkan makna. Maka perkara seperti ini menyebabkan yakni salat ini tidak sah. Jadi berkenaan dengan makhraj ini huruf ini wajib bagi tiap-tiap ini orang Islam ini mempelajari sebutan yang dibagi tiap-tiap huruf. Jadi kalau kita mengajar yang ini misalan mengajar yang ini Iqra ataupun asas yang ini Al-Quran, perlu yang ini kita yang ini mementingkan yang ini makhraj yang ini huruf. Sebab kadang-kadang ada yang ini kelas-kelas yang ini ngaji, mereka tidak membicarakan yang ini tentang makhraj. Yang ini terus pelajar misalan yang ini baca sahaja. Tapi tiap-tiap ini pelajar mesti mengetahui yang ini makhraj, yang ini maksudnya huruf ini keluar daripada mana. Yang ini huruf dad, huruf dha, huruf ta. Ini adalah daripada perkara yang wajib, sebab ia boleh menyebabkan Fatihah ini menjadi tidak sah kalau seseorang itu tidak menghidupkan makhraj. Selepas itu penulis mengatakan wa yajibu tartibuha. Diwajibkan kita baca Fatihah dengan tertib. Ini maksudnya tertib ayat. Ayat yang pertama, ayat yang kedua, ayat yang ketiga. Dan begitu juga diwajib yang dibaca dengan mualah. Wajib ini dibaca dengan mualah. Tidak dibolehkan seseorang itu berhenti tanpa sebab. Ini yang penulis ini mengatakan. Tidak dibolehkan seseorang itu berhenti yang ini tanpa sebab. Jadi bagaimana yang ini kita nak baca mualah? Dia adalah kadar nafas, satu nafas. Kalau sekiranya seseorang itu misalan yang ini dia baca ayat, lepas itu dia perlu mengambil nafas, ini dimaafkan. Kalau sekiranya ini kadar ini mengambil nafas, ia dimaafkan. Tetapi kalau sekiranya dia berhenti dan dia mengatakan saya nak merenung makna ayat ini, dia baca yang ini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lepas itu dia berhenti. Kenapa berhenti? Saya nak merenungkan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dia diam yang ini seketika. Ini kita mengatakan wajib dia nak kena ulang daripada awal.
sebab ini muwala adalah wajib, maka Fatihah yang ini tidak tidak sah. Dan ini pernah berlaku. Mungkin dulu saya pernah ceritakan perkara ini. Ini pernah berlaku di salah satu tempat. Jadi saya mendapati tiap-tiap kali solat jamaah, imam ini bila dia baca Fatihah, dia agak lambat sikit ayat yang datang selepas ni. Kebetulan satu hari saya jumpa dia. Jadi saya pun menanyakan kepada dia, kenapa macam ada macam lambat sikit? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lepas itu dia ada berhenti. Lepas itu baru dibaca ihdinas siratal mustaqim, begitu. Jadi dia mengatakan, saya apabila saya baca Fatihah, saya nak merenungkan makna. Jadi bila saya baca satu ayat, saya sebelum pergi kepada ayat yang seterusnya, saya nak merenungkan makna. Saya dalam hati, Masya Allah. Jadi saya mengatakan, minta maaf ya. Saya mengatakan sebenarnya dalam syarat yang sah ini Fatihah, dia mesti mualah. Tak boleh kita melakukan. Ala kulli hal ini dia tidak mengetahui ini masalah ini. Dia tidak mengetahui masalah ini, dan dia sudah jadi imam ini, bukan imam muda, dia sudah menjadi imam agak lama. Tapi kadang-kala masalah seperti ini, ada orang mungkin dia tidak mengetahuinya. Mungkin dia menyangkakan tadabbur. Allah mengatakan dalam Al-Quran, afala yatadabbarun Al-Quran, tidakkah mereka merenungkan Al-Quranul Karim? Ada orang mungkin salah faham. Dia mengatakan kita perlu melakukan tadabbur. Jadi ini menyebabkan salat ini tidak sah. Tapi ada beberapa pengecualian yang penulis mengatakan, fa in takhallala dhikrun, dia mengatakan qata'al muwalah. Sebelum dia membicarakan pengecualian, dia memberikan misal yang juga boleh memotong muwalah. Seperti apa? Satu orang mendatangkan zikir. Sekarang zikir tidak ada kena-mengena dengan salat. Dia baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, subhanallah. Lepas itu dia, kalau dia mendatangkan subhanallah, ataupun dia mengatakan alhamdulillah, ataupun dia mengatakan la ilaha illallah, ini wajib dibaca daripada awal. Apa sebabnya? Imam Nawawi yang akan membicarakan selepas ini. Sebabnya adalah ia tidak ada kait-mengait dengan salat. Itu sebab satu orang kalau bersin, satu orang kalau dia bersin, kalau dia mengatakan alhamdulillah, wajib dia ulang Fatihah. Wajib dia ulang Fatihah. Apa sebab? Sebab dia telah mendatangkan zikir ajnabi. Ini dikirakan sebagai zikir ajnabi. Dia tidak membatalkan solat, tetapi dia memotong mualah. Ini yang penulis mengatakan, fa in takhallala dhikrun qata'al mualah. Dia memotong mualah. Apa maksudnya? Maksudnya dia nak kena ulang bacaan. Dia nak kena ulang bacaan Fatihah. Ini adalah zikir. Kalau zikir tidak membatalkan salat. Yang membatalkan salat kalau dia khitab adami. Misal seperti mana kita mengatakan kalau orang bersin. Orang bersin mengatakan alhamdulillah, dia mengatakan yarhamkallah, batal salat. Kenapa yarhamkallah? Dia pada zahirnya doa, tetapi batal salat. Apa sebabnya? Sebab dia ada khitab selain Allah. Khitab selain Allah. Dia mengatakan apa? Mudah-mudahan Allah merahmati kamu. Sekarang khitab selain Allah, maka batal salat. Itu akan disebutkan dalam bab berkenaan dengan perkara-perkara yang membatalkan salat. Jadi di sini apa saja jenis zikir ataupun doa, ia memotong mualah. Fa in ta'allaqa bis salah. Ini yang penulis mengatakan pengecualian. Kalau perkara tersebut ada kait-mengait dengan salat, zikir tersebut ada kait-mengait dengan salat, seperti apa? Kata minihi li qiraati imami. Imam baca suratul Baqarah misalan, Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Makmum mengatakan amin. Jadi dia tengah baca Fatihah, dia mengatakan amin. Ini tidak memotong mualah. Apa sebabnya? Sebab dia ada kait-mengait dengan salat. Imam sedang membaca doa. Imam sedang membaca doa, dia membaca amin. Ini tidak memotong mualah. Maksudnya dia boleh teruskan Fatihah ni. Wa fathihi alaihi. Pengecualian nombor 2 adalah masalah fath. Fath di sini maksudnya menegur imam. Imam sangkut bacaan. Imam sangkut bacaan. Apa makmum perlu buat? Ini yang dimasukkan fath di sini ya.
Fath di sini bukan maksudnya Futuhul Arifin, dia dapat futuh ke apa. Yang di Fathah ini di sini maksudnya dia menegur imam. Sekarang yang ni imam yang ni dia melakukan, dia baca surah misalan, dia sangkut. Imam yang ni dia sangkut, yang ni dia berdiam. Berkenaan dengan menegur imam, ada perkara kita nak kena faham ya. Kalau sekiranya imam sangkut bacaan, dia ada beberapa situasi. Kalau sekiranya imam berdiam, maka keadaan seperti ini tak perlu bagi kita untuk kita nak menegurnya. Apa sebabnya? Sebab ini imam ini apabila dia diam, apa maksudnya? Dia nak ingat balik, betul ke tidak? Kalau sekiranya kita tidak memberikannya masa dan kita takut yang ni akan berlaku kekeliruan nanti. Jadi cara yang betul adalah apabila yang ni imam yang ni dia berdiam, tidak disunatkan yang ni bagi makmum dengan spontan yang ni mengingatkannya. Sepatutnya yang ni makmum berikan imam sedikit yang ni space. Yang ni biar dia ingat balik. Melainkan kalau waktu yang lama misalan, kita tahu yang ni ini kes dia dah khalas yang ni dia dah terlupa. Baru yang ni makmum membaca ayat tersebut. Ini adalah situasi yang pertama. Situasi yang kedua, kadang-kala yang ni imam bila dia sangkut, dia ulang yang ni ayat yang ni sebelumnya. Dalam keadaan yang ni seperti ini juga bagi makmum tak perlu yang ni membaca ayat itu. Sebab yang ni imam apa yang sedang melakukan adalah dia ulang ayat sebelumnya supaya dia dapat dia momentum. Tetapi kalau sekiranya kita menegurnya gitu, ini akan menyebabkan dia lagi yang ni sangkut. Apalagi yang ni kalau sekali 5 orang yang ni menegur yang ni dan sebagainya. Sebab ini berlaku. Jadi berkenaan dengan menegur imam, kalau satu orang itu dia sedang yang ni membaca Fatihah, kalau imam yang ni sangkut dan imam diam, maka dia wajib meneruskan Fatihahnya. Tidak boleh yang ni dia menegur imam dalam keadaan seperti ini. Sebab ini bukan masa untuk dia menegur. Ataupun kalau imam yang ni sedang ulang, ini bukan masa dia menegur. Dia tidak boleh menegur yang ni imam. Bilakah dia menegur imam? Kalau sekiranya dia mengetahui yang imam ini sudah tidak mengetahui di mana dia sedang berada dan dia sedang menunggu teguran ini daripada makmum. Dalam keadaan seperti ini, baru tegurannya tidak memotong mualah. Boleh insyaAllah? Tetapi kalau sekiranya dia sedang baca Fatihah, imam yang ni baru sangkut terus dia menegur, ini kita mengatakan potong yang mualah. Awak nak kena baca Fatihah daripada awal. Sebab ini bukan masanya untuk awak menegur. Boleh faham insya-Allah? Ini masalah ni ada fine sikit. Kita nak faham masalah ini dengan teliti sikit. Bukan maksudnya tiap-tiap orang menjadi imam yang ni dia terputus terus yang ni kita menegurnya. Tapi kalau imam makmum dah habis baca Fatihah, itulah perkara yang berbeza. Yakni dia tidak membatalkan solatnya ke apa, tapi perbuatannya salah. Tapi kalau dia sedang baca Fatihah, yakni dia tidak memotong yang mualah dengan syarat kalau sekiranya masa untuk menegur adalah masa yang munasib. Jadi di sini penulis ini mengatakan, selepas misal yang pertama membaca amin, misal yang kedua dia mengatakan wa fathihi alaihi. Jadi dia baca yakni ayat yang ini tersebut. Ini tidak memotong mualah. Maka tidak ada apa-apa yakni bagi Fatihahnya fil asah. Mengikut ini pendapat ini yang pendapat ini yang asah. Kita qaul ini muqabil mengatakan wajib yang ni dia mengulangi Fatihah ni nanti insya-Allah. Nanti di qaul ini muqabil ini mengatakan dia memotong yang ni mualah. Selepas itu penulis mengatakan wa yaqta'u sukutu tawil, daripada perkara yang memotong mualah adalah kalau diam yang ni dengan lama. Adalah kalau sekiranya dia berdiam dengan lama. Apakah maksud ini diam dengan lama? Maksudnya di sini adalah lebih daripada saktatut tanafus. Kita ini para fuqaha ini mereka memberikan istilah saktatut tanafus. Apa maksud saktatut tanafus? Sekarang ini bila kita baca Al-Quran, kita nak ambil nafas. Ini dikenali sebagai saktatut tanafus. Dia adalah sakta yang ini bagi mengambil nafas.
Apa yang lebih daripada saktatun tanafus, ini yang dimaksudkan dengan sukutun tawil. Jadi sukutun tawil bukan maksudnya yang 1 minit ke 2 minit ke 3 minit. Sukutun tanafus, sukutun tawil maksudnya dia lebih daripada saktatun tanafus. Yang ini diam dalam keadaan lebih daripada saktatun tanafus, itu adalah sukutun tawil. Ini memotong, ini mualah. Wajib ini dia membaca Fatihah. Sekali lagi, wa kadza yasirun qasada bihi qat'al qira'ati fil asah. Begitu juga yakni kalau dia berdiam, walaupun diam yakni yang sebentar, akan tetapi dia niat memotong yakni bacaan, maka ini juga yakni memotong yakni mualah. Ada 2 perkara di sini. Pertama sekali, diam yakni yang seketika. Yang kedua, dia ada niat untuk memotong bacaan. Kalau 2 perkara ini ada, wajib dia baca Fatihah daripada awal. Tapi kalau salah satu saja ada, tidak diwajibkan. Kalau dia setakat ini diam sebentar tanpa ada niat untuk memotong bacaan, tidak ada masalah. Ataupun dia sedang yakni baca, dan dia niat untuk memotong bacaan, tapi dia tidak memotong bacaan, dia masih membaca. Ini tidak memotong mualah. Boleh kita bayangkan? Satu orang ini dia sedang baca Fatihah, tapi dia niat nak memotong bacaan. Dia niat nak memotong bacaan, tapi dia tidak melakukannya. Ini tidak memotong. Ini tidak yakni memotong yakni mualah. Berbeza dengan satu orang yang dia masuk ke dalam solat dan niat yakni untuk membatalkan solatnya. Solatnya menjadi batal, betul ke tidak? Solatnya menjadi batal. Sebab ini kita ada perbezaan di antara melakukan solat dengan membaca Fatihah. Kalau satu orang itu niat membatalkan solatnya, batal solatnya. Kalau dia niat yakni membatalkan solatnya, dengan spontan kita mengatakan solatnya batal. Apa sebabnya? Sebab daripada syarat yakni sah yakni solat adalah seseorang itu menghadirkan yakni niat yakni untuk dia melakukan solat. Berbeza yakni bagi bacaan yakni Fatihah. Berbeza bagi bacaan Fatihah. Dia tidak ada yakni niat yang tertentu berkenaan dengan bacaan yakni Fatihah, maka hanya niat sahaja, tidak memotong yakni mualah. Dan ini mengikut yakni kepada pendapat yakni yang asah. Fa in jahila al-Fatihah. Sekarang yang penulis ini beliau mengatakan, kalau sekiranya seseorang itu dia tidak mengetahui ini membaca Fatihah, dia jahil, tidak mengetahui bagaimana yang ini nak membaca Fatihah. Seperti satu orang ini misalnya ini baru masuk Islam, dia tidak boleh membaca Fatihah. Dan seperti mana kita mengatakan Fatihah tidak boleh diterjemahkan. Al-Quran yang ini tidak dalam mazhab Syafi'i, tidak dibolehkan yang ini diterjemahkan. Dalam mazhab Imam Syafi'i tidak dibolehkan sama sekali. Itu sebab kita lihat ini dalam kitab Minhaj, penulis ini mengatakan kalau sekiranya seseorang itu tidak mampu yang ini membaca Fatihah, maka dia menggantikan bacaan Fatihah dengan 7 ayat. Dia menggantikan ini bacaan ini Fatihah dengan 7 ayat. Ini yang penulis ini mengatakan fasabu ayatin mutawaliyah. Apa yang dimaksud ini mutawaliyah? Mutawaliyah maksudnya di sini adalah ayatnya mengikut yakni kepada tertib susunan surah. Yakni misalan dia mengatakan saya tak hafal Fatihah, saya tidak hafal Fatihah, tetapi saya hafal surah Syams. Saya hafal dari surah Syams. Jadi dia baca surah Syams. Jadi dia menggantikan 7 ayat daripada surah Syams dengan ini surah Al-Fatihah. Ini yang kita maksudkan dengan mutawaliyah. Maksudnya dia adalah ayat ikut yang ni kepada urutan. Berbeza dengan istilah yang beliau mengatakan mutafarriqah. Kita ada 2 istilah di sini. Pertama sekali kita ada mutawaliyah, dan yang kedua kita ada mutafarriqah. Mungkin ini saya terangkan ini dulu ya. Mutawaliyah saya rasa tidak ada masalah, boleh faham insya-Allah ya. Yani mutawaliyah yani maksudnya 7 ayat ikut yani kepada tertib surah yang sama. Maka ini kita tidak ada khilaf. Tidak ada khilaf ini sama sekali.
Satu orang yang mengatakan saya tidak hafal Al-Fatihah tapi saya hafal 7 ayat daripada surah yang lain. Khalas, kita mengatakan awak baca yang 7 ayat daripada surah yang lain. Tapi kalau sekiranya dia tidak mampu melakukannya, dia mengatakan saya tidak hafal ayat-ayat mutawaliyah, tetapi saya menghafal ayat mutafarriqah. Apa maksud ayat mutafarriqah? Maksudnya dia hafal satu ayat daripada suratul Syams, lepas itu satu ayat daripada suratul A'la, lepas itu satu ayat daripada suratul Baqarah, satu ayat daripada suratul Nisa. Jadi ini yang dimasukkan dengan mutafarriqah. Dalam bahasa Arab ini mutafarriqah maksudnya apa? Yakni yang berkeliaran. Adakah dibolehkan ini dia baca misalan pada ayat ini yang pertama dia baca satu ayat daripada Baqarah, yang kedua dia mendatangkan ayat daripada Ali Imran. Kalau dia melakukan sedemikian, apa jadi? Yakni makna jalanan cerita ini tidak ada, betul ke tidak? Sebab ini dia mendatangkan satu ayat daripada sana, satu ayat daripada situ. Maka di sini yakni kita ada yakni khilaf ini ulama. Di sini yakni kita ada khilaf. Berkenaan yakni dengan membaca ayat yakni mutafarriqah. Al-Imam Al-Haramain, Al-Imam Azra'i dengan Khatib Syirbini, mereka mengatakan tidak dibolehkan seseorang itu menggantikan dengan ayat-ayat mutafarriqah kalau sekiranya dia ada menghafal ayat mutawaliyah. Jadi mereka mengatakan dengan syarat. Dia boleh melakukan sedemikian dengan syarat apa? Dia tidak hafal mutawaliyah. Tapi kalau sekiranya dia ada hafal ini ayat-ayat mutawaliyah, tidak dibolehkan dia mendatangkan ini mutafarriqah. Ini berbeza dengan Syekh Ibn Hajar. Syekh ini Ibn Hajar ini mengatakan tidak menjadi syarat. Walaupun dia hafal ini mutawaliyah, dia ada pilihan. Sama ada dia nak mendatangkan mutawaliyah ataupun ini dia mendatangkan mutafarriqah. Jadi di sini kita ada perbezaan yang ini berkenaan dengan perkara tersebut. Perkara yang kedua adalah berkenaan dengan ayat-ayat mutafarriqah ini. Kita juga ini ada khilaf berkenaan dengan jenis ayat. Maksudnya kalau dia mendatangkan ayat yang maknanya tidak sempurna, adakah sah salatnya ke tidak sah salatnya? Yani misalnya ini dia mendatangkan satu ayat summa nadhara. Ini bukan ayat mufhim. Seperti mana daripada syarat sah salat Jumaat, khutbah Jumaat, dia khatib ini mesti mendatangkan ayat mufhimah. Apa yang ini ayat mufhimah? Yang ini maksudnya maknanya terang dalam satu ayat. Tapi kalau maknanya tergantung, summa nadhara. Apa maksud summa nadhara? Kemudian dia melihat. Yang ini ayat yang ini tergantung. Di sini juga kita ada khilaf. Adakah menjadi syarat yang ini ayat itu mesti mufhimah, ataupun yang ini ayat tersebut bukan yang ini mufhimah. Ini juga disebutkan oleh Al-Imam Al-Azra'i. Al-Imam Al-Azra'i yang ini mengatakan dia mesti mufhimah. Daripada syaratnya ini dia mesti mufhimah. Al-Imam Al-Azra'i ini dia penulis ini Qutul Muhtaj. Daripada salah satu ini syarah ini kita minhaj, Qutul Muhtaj, karangan yang ini Al-Imam Azra'i. Begitu juga ulama kita mengatakan tidak dibolehkan dia mendatangkan ayat muqatta'ah seperti alif lam mim ha mim. Tidak dibolehkan dia mendatangkan ayat tersebut. Jadi daripada syaratnya adalah dia tidak boleh mendatangkan ayat muqatta'ah dan dia mesti mendatangkan ayat mufhimah berdasarkan ini kepada qaul. Walaupun ini kita ada khilaf ini berkenaan ini dengan ini perkara ini. Taib. Di sini Al-Imam Nawawi mengatakan fa in ajaza fa mutafarriqatun. Kalau dia tidak mampu mendatangkan yakni mutawaliyah, maka dibolehkan yakni dia mendatangkan mutafarriqah. Selepas itu beliau mengatakan qultu al-asah. Sebelum ini adalah pendapat Imam Rafi. Maka Al-Imam Nawawi mengatakan al-asah al-mansus.
Imam Nawawi ini mengatakan pendapat yang asah berdasarkan dengan pendapat yang Al-Imam Syafi'i adalah jawazul mutafarriqati ma'a hifdhihi mutawaliyah. Nampak tak? Sekarang yang Imam Nawawi tarjihkan pendapat yang mana satu? Al-Imam Rafi mengatakan dia hanya boleh membaca mutafarriqah kalau dia tidak menghafal mutawaliyah. Al-Imam Nawawi ini mengatakan wahai yang Rafi, mengikut ini kepada pendapat Al-Mansus daripada Imam, iaitu walaupun yang dia menghafal yang mutawaliyah, dia ada pilihan untuk mendatangkan mutafarriqah, dan ini mengikut kepada pendapat yang asah. Jadi Al-Imam Nawawi ini mukhalafah Al-Imam Nawawi ini terhadap Al-Imam ini Rafi'i. Tapi pendapat Imam Rafi'i ini disetujui oleh Imam Haramain. Seperti mana saya mengatakan tadi, Al-Imam Haramain dan Khatib Syirbini. Yang ini cenderung ini kepada pendapat ini Al-Imam ini Rafi dalam masalah ini. Begitu juga yang ini Al-Imam Al-Asnawi. Al-Imam Al-Asnawi. Al-Imam Al-Asnawi ini salah satu daripada ulama besar ya dalam madhab Al-Imam Syafi'i. Dia asalnya daripada Mesir. Ada kisah yang masyhur ini tentangnya. Dia seorang yang banyak membaca, Al-Imam Al-Asnawi ini. Jadi pernah satu kali dia duduk di Masjid Amr bin As. Masjid Amr bin As ini dekat Mesir. Dia duduk pada waktu malam dekat atas masjid. Dia membaca kitab dengan lampu. Dan disebabkan khusyuknya membaca kitab ini, dikatakan pernah satu kali apa jadi, apabila masuknya waktu azan subuh, dia tidak sadar sebab dia dalam keadaan khusyuk membaca kitab. Sampai habis waktu subuh, sampai pada masa matahari naik, dia hanya rasa apabila dia merasai kepanasan matahari. Ini adalah Al-Imam Al-Asnawi, dan beliau mengarang banyak kitab. Kalau antum lihat Al-Imam Al-Asnawi daripada ulama dalam mazhab Imam Syafi'i yang menjadi kebanggaan. Taib. Selepas itu beliau mengatakan fa in ajaza ata bi dzikrin. Kalau dia tidak mampu mendatangkan ayat-ayat mutawaliyah ataupun mutafarriqah, maka dia mendatangkan dengan zikir. Ini apa maksud zikir di sini? Sekarang dia mengatakan saya hafal subhanallah. Saya menghafal zikir subhanallah. Taib, kita mengatakan kepadanya hanya subhanallah, awak hafal hanya subhanallah. Okey, ulang subhanallah. Berapa banyak nak ulang? Kita nak kena lihat huruf Fatihah ini berapa? 156. Subhanallah ada berapa huruf? Jadi dia ulang. Misalan kita mengatakan dia perlu ulang misal 20 kali. Jadi apabila awak qiyam, ulang 20 kali subhanallah, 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 subhanallah. Kalau dia mengatakan misalan saya hafal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar, ini perkara yang sama. Dia ulang misalan 10 kali, 11 kali, 12 kali. Kalau sekiranya dia mengatakan saya tidak hafal apa-apa, macam mana sekarang? Wala Quran wala zikr. Tidak hafal apa-apa. Tidak diterjemahkan. Seperti mana kita mengatakan, sama sekali tidak diterjemahkan. Apa dia buat adalah dia berdiri dengan berdiam, kadar membaca Fatihah. Berdiri pada kadar membaca Fatihah dengan surah. Kalau dia tidak mampu melakukannya. Dan penulis ini mengatakan selepas itu, wala yajuzu naqsu hurufil badal anil Fatihati fil asah. Ini seperti mana kita mengatakan. Apa maksudnya huruful badal? Yani al-badal maksudnya yang menggantikan. Sekarang dia tidak boleh baca Fatihah. Jadi dia mendatangkan badal, betul ke tidak? Jadi apa badal di sini? Zikir. Jadi zikir tersebut tak boleh kurang daripada huruf mubdal al-Fatihah. Sebab al-badalu fi hukmil mubdal minhu. Dan kita ada kaedah, yakni badal ini dia mengambil hukum mubdal. Bila kita mendatangkan sesuatu yang menggantikan, dia mengambil hukum yang digantikan. Kalau sekiranya Fatihah 150 huruf seperti mana kita mengatakan, dia tidak boleh mendatangkan sesuatu kurang daripada 156 huruf. Ini seperti mana kita mengatakan dia kira subhanallah misalnya berapa huruf, maka dia mendatangkan
dia mendatangkan perkara tersebut. Fa illam yuhsin syai'an waqafa. Ini seperti mana kita mengatakan tadi, kalau dia tidak hafal ini mutawaliya wala mutawaqqifa, dia mengatakan saya tidak hafal apa-apa zikir, maka Al-Imam Nawawi yang mengatakan waqafa qadral fatihati. Dia berdiri yang ini qadar yang ini Fatihah itu qadar ini yang wajib. Qadar yang wajib. Begitu juga disunatkan baginya berdiri qadar membaca surah. Kalau dia tidak menghafal, dia tidak ini menghafal ini surah. Dah berapa minit sekarang? Kita baca lagi sikit dah ya. Penulis ini mengatakan pada seterusnya, wa yusannu aqibal fatihati amin. Disunatkan yang selepas ini bacaan Fatihah membaca amin. Maksud daripada amin adalah Allahumma stajib. Allahumma stajib. Ini dalam bahasa Arab ini dikenali sebagai ismul fi'il. Amin yang maksudnya Allahumma stajib, yani ya Allah kabulkanlah. Jadi penulis ini mengatakan khafifatil mim bil mad. Jadi disunatkan kita membaca dengan mad. Amin. Jadi kita ada mad yang pada alif dan kita ada mad yang pada huruf mim. Wa yajuzul qasr. Qasr ini maksudnya amin, yakni dibaca dengan pendek. Sama ada kita baca dengan kita memanjangkan alif ataupun kita memendekkannya, maka dibolehkan, tidak ada masalah. Apa yang tidak dibolehkan adalah kalau kita melakukan tasydid. Amin. Ini tidak dibolehkan sebab ia boleh mengubah yang di makna. Sebab amin mengubah makna. Apa maksudnya ni? Amin maksudnya qasidin. Seperti mana dalam Al-Quran Allah mengatakan amina baital haram, yakni qasidina baital haram, yakni niat untuk melakukan sesuatu. Jadi dia mengubahkan makna. Kalau sekiranya satu orang ini baca amin, kalau dia membaca yakni amin, maka ini tidak sah yakni amin. Jadi tidak boleh baginya yakni untuk mendatangkan tasydid. Wa yu'minu ma'a ta'mini imamihi. Ini sunnah. Makmum ini membaca amin apabila imam membaca amin. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza ammanal imam fa aminu. Apabila imam ini membaca amin, maka bacalah kamu amin. Fa inna man wafaqa ta'minuhul malaikah ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Barang siapa yang aminnya sama dengan aminnya imam, Allah Subhanahu wa taala mengampunkan kesemua dosanya. Masya-Allah. Boleh kita bayangkan? Allah Subhanahu wa taala mengampunkan kesemua dosa ni. Ulama kita mengatakan kesemua dosa ni maksudnya dosa-dosa yang kecil. Sebab dosa yang besar memerlukan kepada taubatan nasuha. Ini yang pertama. Perkara yang kedua, dia tidak termasuk dosa manusia dengan manusia. Sebab dosa manusia dengan manusia, kita mesti yang meminta halal. Misalan, satu orang yang kalau mencuri, wajib yang dia nak kena memulangkan kezaliman ataupun benda yang dicuri dan sebagainya. Jadi tak termasuk dosa manusia dengan manusia. Yang dimasukkan di sini adalah dosa yang ini kecil. Jadi disunatkan bila kita membaca amin, kita membaca amin bersama imam. Tidak disunatkan kita baca sebelum dan selepas. Jadi kita membaca bersama imam. Dan imam ini disunatkan meraihkan saktah. Kita ada saktah kan? Waladdallin. Disunatkan bagi imam berdiam ini sebentar. Selepas itu ini baru dia membaca. Selepas itu baru dia membaca amin. Maka disunatkan makmum membaca amin bersama aminnya imam. Wa yajharu bihi fil adhar. Dan disunatkan kesemua membacanya dengan jahar. Membacanya dengan kuat. Ini bagi salat yang ini jahriyah. Mengikut yang ini kepada pendapat yang ini adhar. Dan ulama kita yang ini mengatakan lil ittiba'. Sebab Nabi SAW dan para sahabatnya diriwayatkan
Diriwayatkan yang ini dalam sebuah riwayat bahawasanya mereka membaca amin dengan yang ini dengan kuat. Itu sebab ini kita dalam mazhab Imam Syafi'i, maka disunatkan yang ini kita membaca jahar. Al-Imam ini Khatib Syirvini dalam faedah dia mengatakan yajharul ma'mum khalfal imam fi 5 mawadhi'. Ada 5 tempat dia mengatakan disunatkan bagi makmum membaca dengan jahar. 4 mawadhi' ta'min wa yu'amminu ma'a ta'minil imam. Wa fi du'aihi fi qunutis subh. Yang pertama sekali adalah membaca amin dengan imam. Yang kedua membaca doa dalam kunut subuh. Yang ketiga membaca kunut witir selepas bahagian kedua bulan Ramadan. Selepas itu kunut nazilah. Disunatkan bagi makmum membacanya dengan kuat belakang yakni imam. Boleh insya-Allah. Selepas itu beliau mengatakan wa tusannu suratun ba'dal fatihati illa fi thalithati wa rabi'ati fil adhar. Ini juga kita telah membicarakan sebelum ini. Disunatkan membaca yakni surah selepas Fatihah pada rakaat yang pertama dan rakaat yang kedua. Tidak disunatkan kita membaca pada rakaat yang ketiga dan rakaat yang keempat. Selepas itu Al-Imam Nawawi mengatakan qultu fa in subiqa bihima qara'aha fihima 'ala nas wallahu a'lam. Ini adalah istidrak ini oleh Al-Imam Nawawi. Beliau mengatakan tidak disunatkan kita baca Fatihah pada rakaat yang ketiga dan rakaat yang keempat, akan tetapi kalau dia masbuk, dia masuk ini ke dalam salat pada rakaat ketiga imam. Kalau sekiranya dia sempat dia tidak sempat membaca surah pada rakaat yang pertama dengan rakaat yang kedua, setelah salamnya imam dia naik pada rakaat yang ketiga, disunatkan dia membaca Fatihah pada rakaat yang ketiga. Apa sebabnya? Sebab dia tidak sempat membaca Fatihah pada rakaat yang pertama dan kedua, disebabkan imam pada rakaat yang ketiga dan keempat dan imam tidak membaca surah, maka dia tidak ada masa untuk membaca surah, maka dia membaca surah selepas salamnya imam pada rakaat yang ketiga dan rakaat yakni yang keempat. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.